Okay, Assalamualaikum and good evening. Jom kita buat account live worksheet. So search for live worksheets. Live worksheets ada S lah. Okay, and then tengok dekat teacher access. Okay, teacher access. Dekat on above right. Okay, klik teacher access. Register kat sini. Okay. Isi information, username, password kita nak guna, repeat the password, and then email. Email nak senang, masukkan email yang kita guna dekat phone. Email Gmail paling senang. Sebab kat situ nanti kita boleh link terus dengan probably Google Classroom dengan GM kita. Okay. Additional information ni ikut cikgu-cikgu lah. Kalau nak masukkan kat situ, ikut ada account Facebook nak link ke, yang ada murid kita, Twitter ke, Instagram ke, right? So saya tak isi pun sebab all those Facebook, Twitter, Instagram is personal. So kalau cikgu apa orang kata, you connect with your children through those media, silakan lah. Okay. So macam saya dah ada account. Weh. Okay, akan naik nama kita kat situ. Okay, sekarang saya nak tunjuk cara kita nak cari worksheet kita. Okay, pergi dekat search dia kat atas tu lah. Okay, search dalam sistem. Tu ada banyak kat sini. So, this all English option lah. Sebab English ada CFR. CFR is used all over the world. So ada banyak actually worksheet CFR kat sini, even from Spanyol. Sebab website ni is from Spain. Okay, kalau kita nak cari yang worksheet BM lah, macam Nirwan tunjuk tadi, saya tak ingat tajuk. BM tahun 2. Try sebenarnya ni. Tu dia, banyak BM tahun 2. Okay, cikgu search lah worksheet mana yang sesuai dengan kelas cikgu-cikgu. Semua worksheet ada kat sini. Sekejap kata ustazah tak boleh guna pula. Okay, kita try tengok kat sini lah. Kita search pendidikan Islam tahun 3. Ada, siap. Okay, right. Cumanya nak cara yang sesuai dengan kelas kita, dengan topik kita tu je lah. Banyak sangat. Okay, kita pergi yang saya familiar lah. Okay, kita pergi year 2. Kata saya nak acak ikut unit. So kalau boleh search, guna keyword yang lebih spesifik, lagi bagus. Mungkin kita akan dapat yang lebih spesifik latihan kita. Okay. So year 2 unit 7, dalam tu ada banyak topik actually. So katalah saya nak guna, okay, saya selalu guna for listening and speaking. Tengok yang ni.
Listening and speaking. Kenapa ada listening and speaking? Sebab kita boleh dengar kat sini. Going to museums. Ha. Going to museums. Okay. So, listen and choose the right option. So, going to the museum dia boleh cari. Collecting stickers. Ada macam-macam lagi. Yang boleh rekod suara masuk pun boleh. Okey, sekarang yang penting, kalau kata dah jumpa worksheet, yang penting kita dah ada akaun. Tadi kat atas tu, akaun. Okey, yang penting sekarang macam mana nak share dan kita nak simpan data kelas kita. Worksheet, siapa yang dah buat, murid mana yang dah siap, berapa markah dia, berapa kali dia buat. Okey, kita ada add to my workbook, nak simpan workbook kita. Dalam ni boleh create workbook. Kalau kita ada website atau blog, kita boleh embedded kat sini. Embedded tu masuk dekat dalam blog kita. Add to Google Classroom. Kalau ada Classroom, boleh terus add dekat Google Classroom. So, bila dah link ke Google Classroom, budak akan boleh akses sendirilah. So, add to Microsoft Teams. Share through WhatsApp. Share through WhatsApp ni penting bila ada akaun, baru dia akan simpan data yang murid dah buat. So, kalau tak ada tu, kita ada dapat jugalah. Tapi, better kalau kita ada akaun tu, kita dia bagi kita download kat sini lah. Download worksheet sebagai PDF. Kalau kita buat soft copy pula, kita nak buat hard copy, ada murid yang tak boleh nak access kan, kita nak bagi simpanan kita, ataupun kita nak photostat bagi kat murid later. Okay, kat sini dia tak bagi download. So, yang penting custom link ni. Kenapa custom? Sebab kat sini kita nak bagi murid senang, murid kelas, so spesifik, murid pun tak lupa nak isi kelas dia, dan kita boleh search record kelas specifically. Okay, contoh dia saya akan masuk. Kalau kadang-kadang ini level year 2. Year 2 mana? Kadang ada 2 kelas, kadang ada 3 kelas. So, year 2 mana satu, type terus kat sini. Year 2 scientist. Okay. Lepas tu, subjek dia English. Saya selalu bubur English year 2. So, this one kita try sebab saya nak tunjuk lagi kita cari data. Year 2 try. Okay. So, box ni kena tick. Send answer to my mailbox. Kita akan dapat directly the answer. The worksheet. Okay. Ni grading. Ikut-sukalah grading option ni. Nak tunjuk ada perpuluhan ke, tak ada perpuluhan ke. Tak payah tunjuk terus ke, atau dan juga show errors, right answer in green and wrong answer in red, atau show right answer after checking the exercise. Okay, budak tu dapat jawapan dia betul dengan markah dia siap dah. Okay, bila dah isi ni, kita barulah copy link. Okay, tekan tu je bila dekat. Okay, saya selalu simpan link saya, katalah kalau terrajin lah cari awal, dekat WhatsApp, dekat Telegram. So, kat Telegram ni dah ada channel. So, kita boleh develop kita punya channel kat atas ni dah. Okay, saya selalu simpan dalam save messages. Kita paste. Okay, dia tak pergi mana pun dalam save messages ni, dia simpan kat kita saja. Okay, saya nak tunjuk masa nak cari data. So, kita klik, budak jawab lah kan. So, dia akan pergi kat sini. Allah, dia keluar kat situ. So, katalah dia dah buat habis. Dia tekan finish. Masuk saja nama kat situ. Okay, send.
Dia kena tekan OK. Tu yang tutorial saya bagi dekat murid. OK. Nak pergi mana pula? OK. Dah. Tu dia markah. Kalau tak isi, itulah markah dia. Tu jawapan dia. Yang salah dah merah. OK. Kat mana kita nak cari pula bila dah hari-hari dia pun suka hantar jawapan tak ikut tarikh hari kerja kan. So pergi dekat tu akaun kita tadi, pergi dekat my mailbox. Okay, ni worksheet yang budak dah hantar. So paling senang kalau hari tu hantar, hari tu kita hantar latihan, hari tu dia hantar latihan balik kat kita. So ni lah kita dapat kat depan sekali. Tapi kalau dah banyak-banyak hari, kita pergi dah dekat atas ni. So kata kita boleh tahu nama siapa yang hantar tadi. Mikir lah kan. Mana pula nama perempuan ni? Banyak sangat. Okey. Kita pergi dekat ni. Subjek tadi. Tadi English to try kan? Kat sini lah pentingnya yang tadi tu. Okey. Try. Dia keluar satu je dah. Okey. Senang tak? Senang kan? So, nanti dah buat akaun. Cubalah search, cari worksheet yang siap dah. So, explore. Worksheet ni kena explore lah. Kita pergi balik kat depan, banyak-banyak worksheet tu kan. Interactive worksheet ni. Sini. Kat depan ni. Tepi tu ada macam-macam subjek, macam-macam maths especially. Okay. Yang penting kita ada tajuk, kita type je kat situ. Tak kira lah dalam BM ke, BI ke, dia akan keluar. Okay. Patut explore lah macam mana nak buat worksheet tu. Bukan buat worksheet. Buat worksheet tu nanti saya akan ajak satu-satu macam mana nak buat sendiri worksheet. So setakat sekarang option yang ada, yang senang adalah ambil worksheet yang dah disediakan atau yang telah di-develop oleh guru-guru seluruh dunia. Okay. Explore. Bye.